وأصحابه الكرام. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala selamat kita berjumpa pada petang ini. Semoga Allah Ta'ala ampun segala dosa-dosa kita. Semoga Allah Ta'ala tetapkan dengan kita. Bersyukur kita kepada Allah Ta'ala yang datangkan kita ke rumahnya yang mulia ini, rumah yang suci, rumah penuh barakah, tempat yang paling disukai oleh Allah Ta'ala atas muka buminya. Bagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, ahabbul biladi ilallahi masajiduha wa afdalul biladi ilallahi aswaquha. Tempat yang paling disukai oleh Allah Ta'ala di atas permukaan bumi ini ialah masjid-masjidnya. Masjid-masjidnya, masjid yang namanya Nabi mengatakan kalau kau nampak orang selalu keluar masuk masjid, dia tu melazimi masjid, kerap ke masjid, saksikan dia sebagai orang beriman. Nah, jadi pada orang beriman tu tinggi dia punya maknanya, tinggi pengertiannya, tinggi penghargaannya. Disaksikan oleh Nabi sendiri, disuruh mempersaksikan oleh Nabi sendiri. Mudah-mudahanlah Allah masukkan kita dalam golongan orang beriman sampai akhir hayat kita. Dan alhamdulillah kita sambung baca kita kitab An-Nasaihul Diniyah wa Wasayal Imaniyah, susunan Imam Habib Abdullah Al-Haddad, muka surat 377, kitab Jawi, ya. Kitab Rumi 359 ya. Kitab Jawi 377 ya. Seberapa daya dalam semua kuliah-kuliah saya ya. Kalau boleh ada yang Jawi dan Rumi, baca yang Jawi. Saya tak galakkan baca Rumi kecuali yang dah mahir Jawi. Macam ni dah mahir Jawi boleh baca Rumi. Yang dah mahir Jawi boleh baca Rumi. Yang belum mahir Jawi kena baca Jawi. Baik bila nak latih lagi. Kita bukan sana-sini ada pelajaran Jawi, bukan kita banyak baca bacaan Jawi. Jadi saya pun tak lancar sangat baca Jawi, pelan-pelan kita baca sama-sama. Sebab ya, menurutlah guru kami Habib Abdullah Al-Jufri sebelum menyebut dia. Habib Abdullah tu dia orang Arab ya, turunan Hadrami, Sayyid Al-Jufri. Guru dia tu lah Habib Tahir Al-Hasan, Habib Abu Bakar bin Tahar Salgah. Kitab-kitab yang dibaca itulah Ihya, semua kitab originalnya, bukan terjemahan. Tuhfah, Nihayah, Majmu', semua tu. Semua kitab-kitab Imam Ibn Hajar, Imam Ramli. Tapi tak tinggal juga beliau baca kitab-kitab Jawi kita. Tak tinggal bilang kalau setakatlah nak ilmu saja, bukan kau nak jadi ada jawatan, ada sertifikat lah. Setakat nak ilmu, tak habis kitab Jawi kita baca. Macam-macam ada dalamnya. Dan dia mengatakan bahawa kitab Jawi kita ni sudah ratusan tahun, sejak zaman kita awal Islam sampai sekarang, ratusan tahun, hampir 1000 tahun. Kitab Jawi inilah yang mewarnai bidang ilmu dalam Nusantara kita ini. Sampai orang boleh jadi saleh, orang boleh jadi wara, orang jadi qadi, orang boleh jadi mufti. Kalau sampai zaman kita kitab ini pupus, kita bertanggungjawab, beliau kata. Perlu hidupkan kitab Jawi ini. Saya teringat masa saya pertama kali pergi Hadramaut lebih kurang 30 tahun yang lalu ya. Bual-bual dengan Habib Umar bin Hafiz, dijemput makan ke rumahnya. Ada tetamunya Habib siapa saya tak ingat, dia ada datang sini Habibnya. Datang sini maksudnya Haul Imam Haddad, dia datang sini Habib yang tua tu. Ponaan Habib Ahmad Masyhur bin Taha Al-Haddad. Pertama kali dia jumpa saya, dia tengok saya berbual dengan Habib Umar, saya cakap bahasa Melayu pakai penterjemah. Dia pakai jubah, pakai serban begini. Dia heran. Pisin macam pisin ustaz-ustaz, tapi cakap pun tak cakap Arab ya. Dia tanya Habib Umar, orang-orang di alam mereka sana, iaitu di alam Nusantara kita sini, macam mana ya pembawaan agama mereka? Mereka tak faham bahasa Arab. Ya, kalau maknanya kita kan apa pun nak bahasa Arab kan, bahasa pengantaunya bahasa Arab, kemudian dah faham bahasa baru boleh baca, dah boleh baca baru dapat ilmu. Dan segala kita kan dalam bahasa Arab, kita ulama-ulama kita yang baru yang lama semua dalam bahasa Arab. Maka apa Habib Umar mengatakan, di sisi mereka di sana, di Nusantara, di sisi mereka sana segala cabang ilmu ada pada mereka.
tafsir, hadis, tasawuf, semua ihya pun ada semua dalam bahasa mereka. Ulama-ulama mereka terjemahkan cukup lengkap. Cuma bahasa aja mereka tak ada sebab ulama mereka berjasa menterjemahkan. Allah ya. Ulama ini terjemahkan. Pada mana lebih mudah? Semua orang disuruh belajar bahasa Arab ke ataupun kitab ini satu dua orang saja ulama yang terjemahkan dalam bahasa Melayu? Kan lagi mudah begitu. Satu orang terjemahkan. Memang bahasa Arab kena belajar jugalah. Tapi yang pandai cakap Arab semua pun bukannya baca sangat pun. Yang orang Arab ni sendiri pun bukannya baca kitab-kitab yang segala orang Saudi, orang Dubai, Abu Dhabi ni kan cakap Arab tok semua dia katakan. Arab semua Arab tok-tok di sana ya. Bukan Arab tok-tok, Arab tok-tok. Dia kalau tok-tok tu bermaknanya singkir, Arab tok-tok. Tok-tok tu Arab sahaja, Arab belaka maksudnya. Arab tok-tok di sana ya. Apa semua baca kitab majmuk ke? Semua baca kitab ihya ke? Alhamdulillah kita yang tak pandai baca Arab boleh baca kitab majmuk, boleh baca kitab ihya kerana dah diterjemah dalam bahasa Melayu kita. Besar jasa kita. Jadi bilang oh begitu, aku heran aku tengok ini tak pandai cakap Arab tapi kok macam jadi orang ahli agama, macam mana begitu? Segala bidang dalam cabang agama ada di sisi mereka. Begitu ulama Nusantara kita. Di Darul Mustafa tu di Hadramaut sebut kitab apa Syekh Ahmad Samad Al-Falim-Bani. Oh masya-Allah Syiarus Salikin tahu. Sebut Syekh Hasan Al-Banjari. Oh Sabilal Muhtadin, subhanallah. Saya anak-anak muda kita, budak-budak student sanalah minta ustaz bekas Sabilal ustaz kita nak baca. Saya tanya office lah pihak pengurusan. Anak-anak kita minta aku buka Sabilal Muhtadin. Dia tahu Sabilal Muhtadin. Boleh? Tak boleh Abu Zaki. Sabilal tu kitab besar. Padahal dia tak boleh baca tapi dia tahu apa dalam kitab tu. Sabilal tu kitab besar ni budak-budak muda. Kalau Sabilal tu label aku kau boleh ajar tak apa. Allah. Label aku kau boleh ajar tak apa. Syekh Umar Zaid. Sabilal tu kitab tinggi. Budak-budak mesti tak boleh. Diorang risalah jamiah gitu Sanadatul Najat sudah cukup. Sabilal tu kitab besar. Syekh Umar Zaid seorang guru kanan di sana bilang tak boleh kitab tinggi. Kau tahu pula Sabilal Muhtadin ya. Syekh Al-Albani kita maksud tahu pula kitab tu namanya sekian, penulisnya sekian, kandungannya tu bagaimana, dia tahu mereka subhanallah. Maknanya tak asinglah dalam bagi ulama-ulama Timur Tengah tentang ulama-ulama Jawi kita. Sebab itu kitab-kitab Jawi ini perlu dihidupkan. Semua macam-macam. Kalau anda mampu baca Jawi, anda akan mampu baca Bahrul Madi, anda akan mampu Sayyidul Muhtadin, akan mampu baca Syiarus Salikin, anda akan mampu baca Matalun Badrin dan lain-lain. Semua tu khazanah-khazanah ilmu zaman silam semuanya tu ya. Semua tu khazanah-khazanah ilmu anda akan mampu baca dan itu anda akan puas, kenyang dan tak kunjung puas, tak kunjung kenyang dengan ilmu. Alhamdulillah bahasanya Melayu, ejaannya saja ejaannya. Jangan mengatakan saya belum belajar tulisan Jawi, saya susah nak baca. Itu lagi bagus. Kalau orang dah belajar tulisan Jawi, dia terikat dengan kaedah ejaan. Nanti dia tak tahu eja, jadi dia tengok dia tak boleh eja. Dia ini kitab berapa ratus zaman, berapa ratus tahun. Setiap zaman keadaan berubah, setiap zaman setiap tempat jadi berubah. Mim alif kaf alif nun apa? Mim alif kaf alif nun makan. Mim alif kaf nun makan. Mim kaf nun makan. Asal kau tengok bunyi dia begitu lebih kurang begitulah sudah. Jangan kalau orang dah belajar Jawi dia akan tengok dia tak boleh nampak ejaan yang betul, dia tak boleh keluar. Apa ni benda? Dan tentu dia tak ada eja Jawi, dia main tengok bunyi dia. Tengok bunyi dia. Begitu. Berwau mim bumi akan bom. Zaman dulu tak ada sebut bom. Begitu sebelum begitu ya. Jadi dia punya cara dia tengok huruf, tengok kebersesuaiannya. Begitu. Baca kitab Jawi. Kalau nasihat agama ni dah kira Jawi moden jugalah ya ejaannya ya, dah Jawi moden. Ada lebih moden pada ini tak sekarang? Kayaknya dah masih kira dah barulah ya. Sabilal tu ejaan lebih lama lagi ya. Begitu baca kitab Jawi. Jadi semua siapa ikuti kuliah saya bilang seberapa daya baca kitab Jawi. Kadang tahan kitab Romi itu saya beli, saya gantikan tukar dengan kitab Jawi ya. Tak dibenarkan baca kitab Romi kecuali yang dah mahir Jawi. Jadi kalau dah mahir Jawi kau boleh baca Romi lah. Begitu ya. Cara memilih teman yang baik ya. Kan Nabi sudah mengatakan seorang itu atas agama sahabatnya, atas agama temannya. Macam mana pesen kawan dia, begitulah dia ya. Jadi tak akan jumpa dalam satu grup mad rock naik Harley Davidson. Semuanya naik Harley Davidson, semua rock.
Salah satu dalamnya tahu pakai songkok haji, pakai baju Melayu, pakai perikat. Ada. Cakap berpantun-pantun. Tak ada. Cakap dia pun rambut dia pun rok. Pasal apa? Ikut kawan. Ikut kawan. Begitu. Begitu. Tengok ini kita dalam kuliah kita sini. Ada yang pakai ikut, pakai necktie. Kan tidak. Semua pakai baju Melayu, pakai kain pelikat, pakai songkok yang sesuainya. Pasal apa? Sekitaran pengaruh kita. Sekitaran dah pengaruh kita ini pula teman yang rapat dengan kita, yang ronding dengan kita. Paling tidak gaya bahasa dia kita ikutkan cara dia. Macam orang Kedah datang bertepat, dah pandai cakap Jawa. Sepatah dua patah semua. Pasal apa? Temannya Jawa. Jadi dia pun dah jadi Jawa. Begitu ya. Allah, teman semua. Cuba dia pergi orang Jawa pergi Jerman. Cakapnya Jerman. Pasal pengaruh teman. Dia begitu ya. Cara memilih teman yang baik. Kemudian ketahuilah bahawasanya jika anda ingin memilih persahabatan, jika anda ingin memilih persahabatan seseorang atau mahu mengambilnya sebagai kawan untuk duduk bersama-sama dan beramah mesra dengannya, baik ya, bukan setakat kawan biasa tu namanya acquaintance, setakat kenal saja, nampak di pasar apa khabar itu saja, lepas tu 15 tahun kemudian tak ingat, 15 hari kemudian pun dah tak ingat ya. Tapi kalau teman tu kita boleh duduk dengan dia, bincang dengan dia, apa khabar teman saya pergi nak cari kain, saya tak kepenak lah, dia pun telefon kita ke datang ziarah kita, tu namanya teman ya. Nak cari teman yang begitu ya, yang boleh duduk bersama-sama, nak bincang sama-sama, bukan itu namanya sahabat ya. Yang dia tahu kita tahu dia. Ada syarat-syaratnya tau. Di antaranya syaratnya, kalau Sayyidina Umar bilang tak dikira sahabat kecuali kau dah pergi musafir dengan dia 3 hari. 3 hari dalam safar baru kau tengok. Sebab orang kalau safar dia punya true colour keluar. PL dia betul keluar, garang rupa orangnya, pantang sikit begitu. Kalau tengah musafir kan stres kan gitu. Rupanya orangnya penyabar, rupanya dapat kepayahan pun tenang aja. 3 hari boleh baru keluar dia punya jati diri dia tu kita bilang. Tak dia bilang sahabat kecuali kita boleh seluk poket dia, ambil apa kita nak, berapa banyak kita nak. Dia pun boleh seluk poket kita, dia nak ambil berapa nak, bila dia nak, apa dia nak, suka hati. Tak disebut sahabat kecuali dia boleh masuk rumah kita anytime, apa terhidang dia boleh makan, apa ada atas meja dia boleh ambil, kita pun boleh masuk rumah dia begitu. Kita jangan bayang macam rumah kita kan berkunci rapat, isteri kita pun kat mana. Sana kan rumah ada ruang laki-laki, ada ruang perempuan, ada ruang tamu boleh masuk, ada ruang yang sahabat pun boleh masuk walaupun tuan rumah tak ada rumah. Begitu punya cara. Kalau yang nama sahabat tu begitu. Kita kan sekarang dengan kawan pun macam mana rapat pun kena assalamualaikum, kena buka kunci ini begitu kan. Tak ada orang yang gitu. Kalau ada orang sampai nak masuklah, ini tempat nak masuklah. Kau nak ambil apa pun ambil lah, nak bikin apa pun bikinlah. Itu baru namanya sahabat. Full kepercayaan pada dia. Itu namanya sahabat ya. Dan ada nilai ya. Kalau kita jaga sahabat baik-baik ya, kita bersahabat dengan dia kerana Allah, berpisah kerana Allah, boleh menjadi sebab dapat naungan bawah naungan Arash. Bukan di antaranya yang bawah naungan Arash tu imam yang adil, orang yang derma dengan tulus, tangan kanan beri, tangan kiri tak tahu, orang yang menangis tengah malam kerana takut pada Allah. Di antara yang mudah bersahabatlah. Sahabat kan ada kena baca ayat apa tak, kena hafal apa tak ayat. Nak bersahabat kau kena hafal surah Baqarah, baru kena bersahabat. Orang tak hafal surah Ali Imran, surah Al-Baqarah tak boleh disebut sebagai sahabat. Ada kena gitu tak? Tak boleh, tak ada begitu. Mudah caranya. Bersahabat kerana Allah, bisa kerana Allah beri naung 50,000 tahun. Kalau tak ada naung, nak naung macam mana? Bukan itu saja, dia bangkit dari kuburnya saja. Baca kitab niat Imam Habib Sa'ad Al-Adrus. Bangkit dari kubur saja, orang kafir yang mengata qalu ya wailana man ba'atsana min markadina hadza ma wa'ada ar-rahman sadaqal mursalun. Mereka bangkit dari kubur saja, terus belum apa-apa, terus dikasih pakaian, dihidangkan makanan. Beribu tahun kan tak makan kan dalam kubur kan, dalam barzah kan. Bangkit saja dihidangkan makanan, dikasih pakaian persalinan, dikasih makanan, dan disiapkan kenderaannya. Pelananya tu permata baru anikawarnya. Kok cantiknya, ditanya untuk siapa ni? Untuk orang yang menjaga persahabatan. Subhanallah. Lepas tu syaitan dengki persahabatan kita. Selalu nak merenggangkan kita, selalu nak menjauhkan kita antara sahabat kita, selalu pasangkan suzon antara kita dengan sahabat kita. Sebab dia tak nak kita dapat
anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Syaitan dengki selalu nak kita bermusuh dengan sahabat kita. Hati-hati orang perempuan suka begitu. Dia kalau sembahyang, apa itu orang perempuan sembahyang di rumah lagi afdal. Dia kalau kat masjid lagi, dia kalau jumpa gaduh. Laki-laki ni kurang kalau jumpa berkawan, guyon sama-sama. Perempuan dia jatuh atur saf aja gaduh tu. Atur saf aja nanti dia ada booking taruh beg. Kawan dia untuk kuliah, nanti ada orang punya. Itu pun jadi gaduh. Allah, orang perempuan dia. Allah. Jadi orang perempuan baik jangan. Kalau apa kawan pilih-pilih, hati-hati. Sebab dia kalau campur ramai-ramai dia suka bergaduh. Begitu. Itu syaitan cemburu. Itu syaitan suka cemburu. Syaitan suka cemburu. Jadi kita jaga baik persahabatan, jaga hati kawan, jangan tergoris. Dan jangan mudah tergoris. Sikit kawan sikit-sikit cakap je jengkel. Kawan tersinggung kita sikit je merajuk, jegot. Jangan dia jegot apa jegot? Merajuk. Begitu ya. Kawan dengan kita sikit aja jegot. Tak maulah. Jangan begitu. Sikit lebih kurang kita kadang terkacau kawan terkacau kita. Kadang-kadang kita tertengking kawan. Kadang kawan terbentak kita. Kawan namanya, kawan begitu. Kucing aja baik-baik pun dia saling bercakap antara satu sama lain ya. Ini kan pula manusia. Baik. Jadi kawan dan teman itu macam mana tu namanya ya. Serta mengharapkannya untuk membantu anda dalam urusan dunia dan akhirat. Hendaklah terlebih dahulu anda memberikan sepenuh perhatian kepadanya dan meneliti pribadinya serta memeriksa hal dan keadaannya sebelum anda membuat langkah untuk menjadikannya teman sejawat. Bukan teman sejawat lah ya. Teman sejati lah. Teman sejawat tu ada jawatan, ni tak mesti ada jawatan dia. Teman sejati anda. Tengok dulu karakternya macam mana. Bukan antara dia dengan anda tau. Kadang antara dia dengan anda disegan. Mungkin anda orang ada kedudukan. Mungkin anda ustaz. Sebab itu dia segan, dia layan anda baik. Tengok dia dengan orang atas dia macam mana. Taat dan patuh. Taat dan patuh. Alhamdulillah nampaknya dia tidak ingkar orangnya. Tengok dengan orang yang bawah dia macam mana. Orang-orang miskin jumpa dia macam mana. Kalau dia ada pekerja dia macam mana. Garang pula. Maknanya dia punya tawaduk level rupanya. Dengan orang bawah dia, Masya Allah, mesra, baik. Orang boleh rujuk sama dia, orang boleh cakap dengan dia. Dengan orang di atas dia, orang yang ada label dengan dia lah, tak sampai dia terhampu-hampu, tak sampai dia terhege-hege. Hormat dan mulia tapi tak sampai terhege-hege. Alhamdulillah ada pendiriannya nampaknya begitu ya. Tentang barang-barang pun tengok murah hati tak murah hatinya. Boleh begitu ya. Mudah tangan terbuka tangan kita bilang. Terbuka tangan, tidak dan juga orangnya ringan tangan. Ringan tangan itu bukan berat tulang maknanya ya, bukan pemalas punya orang ya. Begitu orangnya ya. Jadi jangan pula orang yang panjang tangan. Itu tak boleh lah begitu ya. Jadi orang begitu kita tengok peribadinya, tengok sembahyangnya. Nombor satu, tengok dia dengan sembahyangnya macam mana, dengan Tuhannya. Tengok dia dengan nabinya macam mana. Sembahyang paling megah sekali. Tak payahlah. Terima kasihlah ya. Terima kasih. Kan kita masuk office gitu kan, kadang kita masuk tempat kerja, jadi masuk office ke, jadi cikgu ke, kerja hilang ke, ada setengah-setengah orang nak jadikan member rapat kan. Waktu sembahyang tak pernah nak masuk di sembahyang. Sudah, terima kasihlah, tak payahlah. Gitu ya. Yang orang rapat dengan kita, ajak pergi kuliah tak pernah nak. Alamak, ni orang tak doyan kuliah punya orang, susah lah. Nanti lain pahaman pulanya dengan kita sudah. Yang ada orang tak minat kuliah, tak minat sembahyang, tak minat itu semua bahagian ilmu. Kalau aku berkawan dengan dia macam mana? Kadang aku nak temankan dia, nanti kalau dia minta aku temankan dia kat tempat yang dia selalu pergi selain pada masjid dan kuliah, kan begitu. Tengok kawan kita macam mana, begitu. Sesuai, baik, alhamdulillah. Tengok juga dia dengan mak bapak dia macam mana. Dengan mak bapak dia dah kurang ajar, dengan kita apatah lagi. Dengan bapak dia, awak selalu balik kampung je mak. Dah 18 bulan tak balik. Amboi. PKP tidak apa tidak kok 18 bulan tak balik. Bukannya jauh daripada KL sampai Batu Pahat aja. Semangat. Iya. Sudahlah tak payah. Mak bapak dia pun dia tak kisah, inginkan pula engkau. Gaduh jangan. Terus potong nama awak ya, tak payahlah. Cuma tak payah jadikan teman rapat awak. Tak payah jadikan teman rapat awak, begitu ya. Tengok dia dengan mak bapak dia macam mana. Budak ni dengan mak bapaknya rapat, ambil berat. Alhamdulillah, syukur. Maknanya kawan aku ni anak yang taat pada orang tua, dia taat pada Allah tu maknanya ya. Taat pada Allah Ta'ala. Tengok itu. Tengok dia dengan anak isterinya macam mana.
Isterinya kurus kering, isterinya yang kerja, dianya bukan main style sekali. Amboi, itu nama orang tak tanggungjawab. Ada orang gitu tau, suaminya bukan main style, gaya, jam tangan baru, apa baju mesti paling cantik. Isterinya yang kena kerja, tak bagus, tak bagus macam dia. Itu semua tu sifat-sifat tak baik lah. Tapi kalau dia baik dengan kita pun tu namanya dianya tu tak baik. Tak payah dengan akunya, dianya tu sendiri tak ada baik, tak bagus punya nilai, banyak pengaruh tak elok. Tak payahlah nak berkawan rapat dengan dia ya. Kena tengok ya nilai semuanya begitu ya. Semua orang boleh berkawan, tapi nak jadikan sahabat dan teman lebih kena teliti dan hati-hati ya. Tak payah tengok Jawa ke tak Jawa pun tak kisah. Kita tengok Jawa dia Banjar dia Bugis pun boleh berkawan, cuma begitu ya. Kalau cuma orang dulu-dulu dia tengok teman tu bukan hanya Jawa Banjarnya, sekapal datang dari Jawa sekapal, oh dah jadi macam saudara lah tu, maknanya susah payah umbang ambing, tenggelam sama-sama, karam sama-sama begitu ya. Bukan, dan dia berkawan tu bukan pasal dia Jawanya, pasal seperjuangannya, sepayahnya, sesusahnya, begitu ya. Begitu. Jadi dia pasal bukan bangsa dan kaumnya. Kita kat Hadramut, kawan-kawan rapat kita banyak orang Arab sana kan, rapat dengan kita sampai hari ni sekarang. Allah, begitu. Semua rapat. Padahal lain cakapan pun tak semahir sangat, tapi baik mereka dengan kita. Kiranya anda dapati ia memang sesuai untuk dijadikan teman, maka ambillah ia sebagai teman. Kita pula begitu, kita taat dengan dia, setia dengan dia, tahan kita bersusah payah dengan dia. Kita ada nak pergi jalan-jalan ke makan angin ke apa, tak tahu kita tengok teman kita ada keperluan, tahan kita cancel kita punya acara, setakat acara-acara tak penting lah, umpamanya nak ajak isteri pergi beli belah ke apa yang boleh tangguh lain hari, kita tangguh lain hari ya. Abang ada urusan lah, kesian si Kasim ni, dia ada kesakitan ke, ada apa ke. Kita kepayahan dia tu menjadi keprihatinan kita. Tahan kita pulaknya berkorban untuk dia, tahan kita pulaknya susah untuk dia. Begitu teman-teman yang begitu, kita utamakan dia. Tahan kalau dia nak ada kenduri kahwinan, ada kenduri apa sajalah, tahlilan ke apa, tahan. Kalau jemputan lain datang lepas maghrib, kita datang sebelum maghrib, paling tidak tolong bentang tika, tolong baca sirap ke apa semua tu. Itu teman dan sahabat. Kita kena sanggup berkorban pula untuk dia ya. Baik. Jika tidak sesuai, tinggalkanlah saja. Sebab bukan semua orang sesuai untuk dijadikan teman dan sahabat yang boleh anda bercampur gaul dan beramah mesra dengannya. Betapa banyak sahabat dan teman yang tidak diteliti dan diperiksa terlebih dahulu, tiba-tiba menjadi penghalang atau musuh dalam masa yang paling singkat sekali. Betul. Sama ada jadi penghalang ataupun jadi musuh. Kalau orang yang tak betul, penghalang kepada takwa kita. Kalau orang yang tak betul, either one. Engkau baik, kau rapat dengan dia, kau jadi tak betul. Serta-merta engkau pun tukar pising. Engkau pun tukar pising, tukar gaya, tukar cara cakap dari pengaruh dengan dia. Asyik-asyik tinggalkan isteri, ikut dia pergi makan angin sana, pergi fishing lah, pergi golf lah, umpamanya lah kalau ada yang begitu ya. Engkau bertukar. Ataupun kalau dia tidak baik, perhubungan itu sama dia baik tetapi dengan orang yang tak baik, ataupun perhubungan itu terus jadi tak baik. Sama ada perhubungannya jadi baik tapi dengan teman yang tidak baik, maka kau berubah jadi tidak baik. Ataupun perhubungannya terus menjadi tidak baik, bertengkar, selisih. Dulu bukan main kamcing lagi, pergi mana semua sama-sama, tiba-tiba dah saya dengan dia dah berenggang lah, kita dah begitu, dah berkerak doktan putus sarang kan, begitu kan yang ada orang kan. Jangan sampai begitu. Buat baik berpada-pada, buat jahat jangan sekali. Berpada-pada tu maknanya berjaga-jaga. Pada ini boleh, pada tu berinaf-inaf, memadai, maknanya buat baik secara memadai, jangan terover sangat. Perhubungan baik pun yang memadai itu berpada-pada. Buat jahat bermusuh jangan sekali. Sebab apa kena berpada-pada, tak mau all out, jangan sampai terbit jadi permusuhan pulanya. Begitu ya. Jangan sebik. Jadi dengan kawan pun buat baik, walaupun kawan baik, berpada-pada. Jangan nanti tahu-tahu kecil hati jadi bermusuhan. Berapa banyak orang begitu kan. Kalau tak pandai pilih kawan, antara dua, perhubungannya baik, makin ngam dengan dia, makin kamcing, tetapi dia orang yang tidak baik, anda akan bertukar menjadi tidak baik.
akan bersahabat terus. Na'udzubillah, sama-sama jadi tak baik. Ataupun anda masih cuba nak baik, rupanya dia orang yang tidak baik, perhubungannya jadi tak baik, jadi musuh pulanya. Kan tak bagus. Biar tidak rapat sangat, asal jangan bermusuh ya. Itu orang bilang reserve. Apa-apa ada reserve, jangan all out dengan kawan-kawan kita. Nanti kalau tengah sayang orang, jangan sayang sangat-sangat. Nanti satu hari mungkin kita akan benci dia, jadi tak benci sangat. Kalau nak benci orang, jangan benci sangat. Mungkin satu hari kita akan sayang dia, maka janganlah kita membenci dia sangat-sangat ya. Begitu. Pribadi teman yang saleh. Telah berkata Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, jika anda ingin memilih sahabat, hendaklah anda periksa 5 perkara berikut ini. Subhanallah. Kenapa tak taruh Rasulullah punya cakap? Kenapa ambil cakap Imam Ghazali? Imam Ghazali ambil daripada Rasulullah. Imam Ghazali ambil daripada Rasulullah punya hadis, dia rumuskan, dia fahamkan, dia rumuskan, dia senaraikan, kita hanya tengok saja. Kita hanya tengok saja semuanya begitu ya. Habis kau ikut Imam Ghazali ke kau ikut Rasulullah? Kau ikut Imam Ghazali sebab dia akan sampaikan kepada Rasulullah. Kau ikut Rasulullah, dia akan tunjukkan kau pada Imam Ghazali. Sudah. Jangan banyak-banyak cerita, banyak cerita. Nak ikut Imam Ghazali kan ikut Rasulullah. Kau ikut Imam Ghazali, dia sampaikan kau pada Rasulullah. Kau ikut Rasulullah, dia akan tunjukkan kau pada Imam Ghazali. Dah. Kan orang suka tanya, nak ikut guru, nak ikut Nabi. Aku ikut, tak ada masalah. Aku ikut guru, guru aku sampaikan kepada Nabi. Aku ikut Nabi, Nabi akan arahkan aku kepada ikut guru. Betul tak? Kita boleh dapat direct kan? Tak boleh dapat direct ya. Baik. 5 ciri-ciri ya. Pertama, akal fikirannya. Tengok genah ke tak genah. Genah tu apa senonoh cara fikirannya. Tak genah. Bikin apa semua nak shortcut. Bikin apa semua nak membelit. Tak genah. Bikin apa saya nak guyon aja orangnya. Perkara serius pun nak dibuat lawaknya dia. Tak sempurna akal. Perkara serius pun nak dibuat lawaknya dia. Kadang-kadang tak genah fikirannya. Perkara yang santai-santai pun jadi membimbangkan dia. Fikiran dia kita bilang tidak akal begini, rational thinking dalam bahasa orang putihnya. Dapat cara berfikir yang berpatutan. Kalau bahasa kita bilang genah fikirannya. Orang genah dia bocah iki, orang sengiki orang genah. Tak perlu sampai jadi biol-biol tu tidaklah. Tapi macam tak betul lah sikit lah, tidak tepat saja begitulah ya. Allah. Contoh ya, kalau makannya ambil ni banyak sekali. Ataupun tak suka sekali. Umpamanya ya. Kan ada lain macam, kan orang ada punya hate to habit yang orang bilang. Habit dia tu, tengok fikirannya. Kalau makan dia tak suka, mati dia tak suka. Enak macam mana pun dia tak suka. Halal macam mana pun dia tak suka. Dia nak benda yang dia suka tu juga. Itu dia ada cara-caranya, cara pemakaiannya ke, cara pemakanannya ke, cara apa punnya begitu ya. Tak genah, yang orang tak ada rodok tak genah begitu ya. Nombor 2, baik budi pekerti. Baik budi pekertinya, tingkah lakunya. Baik budi pekerti macam mana kita boleh nampak baik budi pekertinya? Tak mudah tersinggung, mudah simpati. Lagi macam mana boleh nampak baik budi pekerti itu maknanya akhlak ya. Akhlak yang baik akan nampak pada adab yang baik. Sebab akhlak ialah budi pekerti. Akhlak ialah budi pekerti. Adab ialah perilaku yang baik. Orang yang berbudi pekerti yang baik akan membuat setiap sesuatu dengan perilaku yang baik, dengan tata cara yang baik. Itulah namanya adab. Maka akan zahir tengok budi pekerti yang baik sama ada budi pekerti itu sendiri. Nampak orang tang derma, minta derma dengan mudah dia. Kau tak ada duit pun RM1 RM2 dia pun dia ulur. Tak ada lain kali ya, tak ada ya. Pak cik tengah makan ya. Itu budi pekerti umpamanya ya. Kalau apa-apa mudah cakap bohong. Kita tengah duduk dengan dia makan. Sekali bosnya telefon ke, isteri telefon, abang tengah banyak kerja ni, gitu gini. Mudah kok gampang bohong. Itu budi pekerti tak bagus. Budi pekerti tak bagus. Itu budi pekerti yang kan dia bohong depan kita macam tak bersalah tau. Begitu. Ataupun lalu tengah berbual-bual dengan kita, tak tahu ada perempuan lalu matanya lirik gini. Itu budi pekerti tak bagus. Budi pekerti tak bagus. Budi pekerti tak bagus, kadang zahir budi pekerti tak bagus,
Kadang-kadang lahir menerusi adab yang tak bagus. Sebab orang kalau akhlaknya bagus, adabnya akan bagus. Budi pekerti bagus, perilaku akan jadi bagus. Perilaku itulah adab, tata krama, tata cara, orang mulai bilang tata susila. Dia akan bagus. Tengok cara dia masuk majlis, tengok cara dia duduk depan orang tua, tengok cara dia ngadap hidang, tengok cara dia masuk toilet umpamanya, ya. Tengok adab bagus, tanda akhlak bagus. Kadang akhlak kita tak tahu macam mana, kita belum dapat sangat. Tengok adab, cara makannya macam mana, cara dalam masjidnya macam mana. Penuh adab menunjukkan dia akhlaknya bagus. Itu budi pekerti. Dites budi pekerti menerusi adab juga, adabnya, ya. Baik, yang ketiga, lurus perjalanannya, tidak bengkang-bengkok. Tadi kita bilang, sanggup dengan mudah sajalah, umpamanya lah, ya. Umpamanya, ya. Kita dengar, habis tak boleh gitu, kau joloklah sikit. Jolok tu pada dia macam perkara senang. Kau joloklah sikit, nanti mudah-mudahan asal kita punya ni lolos sudah tender. Jolok. Pada dia menjolok ni macam tak salah. Ataupun dia yang dia jolok depan mata kita. Saya tolong awak kena tolong saya jugalah, ya. Makan rasuah. Jenis-jenis kawan makan suap punya, tak lurus perjalanannya. Pada dia tu macam tipu daya tu macam senang aja, macam nothing wrong saja. Macam nothing wrong saja begitu. Nak rentas negeri aja tengah PKP, bikin surat palsu macam tak salah betul. Nanti saya nak macam gitu, nanti bilang nanti ada company ni, nanti bilang nanti gitu, macam tak salah tu. Padahal apa, kalau ada keperluan, tulis keperluan kau terus terang, apa-apa yang boleh, yang patutnya, ya. Kalau kau buat cerita daripada itu tak bersalah, macam simple aja gitu, tak lurus, maknanya dia disanggup jalan bengkok tu macam mana, jalan bengkok. Lama seram pula aku. Kalau dengan pihak berwajib dia boleh bohong dengan aku, macam mana pula? Begitu. Tak lurus, senang aja. Senang pada dia. Rasuah, suap menyuap tu macam nothing wrong. Pergi bank ambil loan ada riba, nothing wrong. Tu semua tu jalan tak lurus punya tu, ya. Bikin surat palsu, nothing wrong. Umpamanya, ya. Nothing wrong begitu, ya. Allah, macam tak bersalah, rasa tak bersalah tu tak lurus perjalanannya, ya. Baik, tidak terlampau menggantungkan diri kepada dunia semata-mata. Alhamdulillah, kau tak dapat overtime, ya, kau kayak orang miskin. Terlepas tender saja, wah macam orang itu, alamak, ana risaulah, kenapa tender tu ana tak dapat gitu tu. Ana kalau jalan dapat projek tu, ana tengok mesti ana terasa, kenapa pula dia dapat, kenapa aku tak dapat. Ana mesti kena usaha lagi, mesti sebenarnya nak dapat. Allah, dapat tak dapat tak kisahlah. Begitu, ya, bangsa begitu, ya. Kalau apa-apa semua tu niaganya tak ada. Kereta dah jarang orang, ini anak punya dream car, kereta dia masih baik lagi. Setakat dream aja kok car. Kalau dream tu nak aiskrim ke satu hal juga, ya, 50 sen ke gitu. Dream kok car, kereta bukan murah tau. 60,000 tak boleh dapat dia. Yang ada kereta yang bagus-bagus 70,000 tau. 70,000. Kok dream car kok sampai 10,000. Allah. Itu apa? Menggantungkan tak dapat benda dunia, tak dapat aja rong sen. Nak beli sepatu ke, nak beli apa yang anak baru teringat model tu tak dapat, teringat lah umpamanya lah. Bergantungkan pada dunia. Yang ada orang benda-benda remeh dunia pun jadi pergantungan pada dia. Itu semua tu kita tanpa kita sedar kawan kita nilai kita, ya. Ini kita cerita agak orang nilai kita macam mana agaknya, grade kita bawah agaknya, ya. Ini kita cerita cara nak menilai. Ini sekarang kita ajar tuan-tuan untuk nilai kita. Agak-agaknya kalau kita tengok dalam ciri-ciri gini semua ni, agaknya angka kita agaknya, markah kita rendah agaknya, ya. Tapi baik pula kawan kita suka nak berkawan dengan kita, walaupun dah terdedah cara nak pilih kawan macam mana. Dan rasa kita lah, ya, aku boleh cari orang yang begini. Tetapi apabila orang tengok aku, orang nampak ke yang begini, rasanya jauhlah markah kita, ya. Tapi ada pula orang masih suka nak rapat dengan kita, maknanya orang tu akhlaknya baik. Markah aku rendah kayak gini pun dia sudi nak berdamping dengan aku. Markah aku tak menepati ini pun dia sudi itu. Lagi kita kena hargai dia. Cari kawan biar yang ciri-ciri macam gini. Kita tak ada ciri macam gini, kawan kita sanggup berteman dengan kita, kita kena hargai dia. Dia sanggup berteman dengan kita, sanggup suka nak bersama dengan kita. Sedangkan aku tahu, kalau aku cari teman kena cari yang ciri-ciri begini. Aku tak ada ciri-ciri begini, kok orang sanggup nak berteman dengan aku, kita kena hargai dia. Kita tahu kan, jangan kita bilang orang untung tu, aku 55 ni aku ada ciri. Yang pertama markah aku 70, yang kedua markah aku 80. Adalah. Yang 1 sampai 5 rasanya semua kita cacat, ya. Semua kita cacat. Kok orang sudi nak berkawan dengan kita, dia akhlak mulia. Kau kena hargai lagi persahabatan dengan orang yang begitu, ya. Orang yang begitu kau kena hargai lagi, ya.
Yang kelima, tidak cakap dusta, sebab orang dusta tu dilaknat oleh Allah Ta'ala. Ya? Jangan cakap dusta. Tadi kita dah bilang dia bikin dosa-dosa tu pada dia macam tak ada salah pulanya. Buat perkara-perkara dusta macam tak ada salah. Guyon-guyonnya asyik dusta saja. Banyak tahu ya orang ya. Guyon-guyon sikit aja dusta, goyon je dusta. Pakai baju lawa sikit, wah lawa baju inting ni. Inilah ini apa? Tuanku punya anugerah, pembohong, tak jumpa tuanku pun tak pernah. Yang orang dia buat orang gelak. Pada dia macam satu perkara biasa saja, macam perkara biasa saja ya. Allah, dunia dosa-dosa tu macam tak bersalah, tak bagus ya. Agak-agak susah sangat tak? Tak susah ya. Tengok istilahnya buka mata lah, buka mata ya, buka mata begitu ya. Ciri-ciri orang yang mementingkan dunia apa? Tak mementingkan akhirat tadi kita bilang. Kuliah tak minat. Sembahyang Jumaat tak suka hadir awal. Kalau makin bulan puasa berniaga makin banyak. Itu semua ciri-ciri orang suka dunia. Ya. Begitu ya. Orang ciri-ciri suka dunia dan berteman dengan orang-orang yang tak terjumlah orang-orang saleh. Kan kita tengok dia dan teman-teman dia ya. Baik. Demikianlah petikan saya dari bicara Imam Ghazali secara ringkas. Masya-Allah. Imam Ghazali pula ni. Ulama mengatakan dia, kalau kita belajar dengan satu guru, dia tak pernah sebut dalam berapa kali kita hadir kuliah dia, tak pernah sekali kita dengar dia sebut nama Imam Al-Ghazali. Tak payah belajar dengan dia. Tak payah belajar dengan dia. Bahaya orang itu. Dan ulama pula mengatakan alamatus sa'adah hubbul Ghazali. Tanda kesejahteraan seorang kalau cinta Imam Al-Ghazali. Sebab Imam Ghazali lah takungan dan juga pengagihan. Dia menjadi, maka segala daripada yang sebelumnya tu, daripada Imam Syafi'i, daripada para sahabat, daripada tabi'in, daripada Rasulullah sampai kepada dia. Dan dari dia semua ambil. Imam Nawawi pun ambil daripada dia, Imam Ibn Hajar pun ambil daripada dia, ulama-ulama pun ambil daripada dia. Siapa tak ambil daripada dia bermakna tak ambil daripada yang di atas. Begitu ya. Begitu dia. Dan depan pusat takungan macam SAJ lah, Syarikat Arif Johor. Kan ada tempat takungan dia kan. Air daripada mana-mana semua mengalir tempat tu, dia tapis, dah bersih, dah sesuai, baru diagihkan. Dia ni kok dapat air bukan daripada SAJ, daripada mana, semua itu. Hati-hati, mungkin dia ada sumber-sumber lain ke apa yang kita tak tahu, tak ada dapat pengesahan. Itu bab air sajalah. Imam Ghazali. Jadi kalau kau belajar dengan orang dia tak sebut nama Imam Ghazali, tak payah ikut. Tak payah ikut. Sama ada dia ambil sumber ilmu dia tak daripada Imam Ghazali, bermakna tidak daripada alur. Kau ambil pada siapa pun akan sampai Imam Ghazali. Ambil daripada siapa pun akan sampai kepada Imam Al-Ghazali ya. Jadi kalau kau sama ada dia tidak ambil daripada sumber ataupun dia ambil daripada sumber tapi dia sombong tak nak sebut pun namanya. Begitu ya. Dan kita alhamdulillah dalam kitab ini banyak menggalakkan kita baca kitab Imam Al-Ghazali. Dia sendiri, Imam Haddad sendiri tukil Imam Al-Ghazali ya. Imam Ghazali saya belum ziarah makamnya. Imam Syafi'i dah ziarah makamnya. Imam Nawawi dah ziarah makamnya. Berapa imam-imam lain lah ya yang di Mesir kita ziarah makam banyak. Imam-imam di Hadramaut memang banyaklah ziarah makam imam-imam semua, di Syria semua. Imam Ghazali saya belum ziarah makamnya. Di mana ya makamnya? Tapi tempat madrasah dia kita pernah ziarah di Palestin. Tempat madrasah dia tu kita pernah ziarah di Palestin ya. Imam Ghazali subhanallah ya. Orang-orang istimewa, orang istimewa. Imam Tirmizi pernah ziarah makam dia di Bukhara sana. Imam Bukhari pernah ziarah makam dia. Imam tu pernah ziarah makam dia. Syekh Al-Banjari pernah ziarah makam dia di Banjar. Begitu ya. Tuan-tuan kalau ada lapang kalau dah habis buka PKP nanti pergi ziarah makam orang alim ya, dapat inspirasi, dapat ngadap dia ya. Kan saya pergi negeri Banjar tu, saya suka pergi negeri Banjar tu. Dia lebih tradisi daripada Kelantan. Kita lah kan macam tradisi kan. Orang masih naik perahu lagi kalau di Martapura tu, di dalam pagar tu tempat Syekh Al-Banjari, orang masih bahagian naik perahu lagi. Tempat dia masih original, masih asli lagi. Kalau kita diri lah macam kita di tempat kita kan di dalam rumah-rumah kita di parit-parit lahir dalam sana. Sementara tunggu kereta nak ambil kita gitu. Kita tengah tunggu kat tepi jalan, sekejap ustaz dia kita ambil kereta sekejap dia gitu. Tengah diri.
Kalau ada basikal lalu, motosikal lalu, nampak ada Pak Haji di tepi jalan, dia ketak lalu tau, dia turun dia sorong. Tempang lalu Pak Haji, tempang lalu Pak Haji, tempang lalu ya, turun. Dan lepas kita baru dia naik balik jalan ke negeri Banjar. Ke negeri Banjar adabnya. Kalau adab bagus menunjukkan apa? Akhlak bagus. Akhlak bagus menunjukkan ilmu bagus ya. Kemudian kalau ada orang perempuan boncengan dengan dia, orang perempuan boncengan dengan dia tak turun. Adabnya kalau orang perempuan boncengan dengan kita lagi tak bagus. Ada perempuan laju. Ada orang perempuan dia lalu, dia tak turun. Jadi perempuannya lalu depan kita gini, tutup muka gini. Nanti yang laki-lakinya yang mandunya yang tempang lalu Pak Haji, tempang lalu Pak Haji, tapi tak turun. Kalau dia seorang ke laki-laki turun, sorong motosikalnya, sorong basikalnya. Negeri Banjar itu. Apa tata cara mereka ya, tata cara mereka. Setelah mengambil seseorang sebagai sahabat dan teman, dan sesudah terjalin antara anda dengannya perasaan kasih sayang dan ramah mesra, kasih sayang ya, prihatin terhadap dia, dan dia pun prihatin terhadap kita. Bimbang kalau dia ada apa-apa yang tak menyenangkan. Lalu tanya, kalau kawan kita yang baik tanya, "Nanti tak tidak makan? Nanti macam mana? Nanti penat ke tidak?" Begitu ya. Begitu ya. Jadi itu semua tu nampak tanda keprihatinan dia dengan terhadap kita. Kita pun ada prihatin terhadap dia secara semula jadinya ya. Itu. Ada saya seorang sahabat saya kat Singapura. Asal nak arah haji mesti call saya. Dan gila sahabat setia. Call saya untuk apa? Laki, kita jangan makan kambing banyak-banyak ya. Nanti naik darah tinggi. Allah. Setiap kali saya nak makan kambing saya teringat dia. Saya nak makan kambing saya teringat dia. Sebab dulu kalau nak musim kita ni doyan kambing lah ya. Kalau nak musim raya haji kan kambing banyak kan. Nanti sampai arwah mak marah. Kau jangan makan kambing banyak-banyak, bahaya. Nanti kau takut darah naik tinggi apa semua. Mak dah meninggal, laki anak ambil alih tempat mak itu ya. Satu bahagian jadilah. Asal tak raya haji mesti call. Tak dari ke Hadramaut pun dia call. Laki ni dekat raya haji, anak pesan saja ya, cakap daripada Umi Inti ya. Inti jangan makan kambing banyak-banyak ya. Allah, akhirnya terima kasihlah Farid namanya ya. Terima kasihlah prihatin daripada kita ya. Prihatin pada kita begitu. Maka ketika itu ada pula beberapa hak dan kewajipan yang tidak boleh tidak anda mesti laksanakan. Tadi kita bilang, dah dapat orang yang baik, kita tunaikan. Sanggup kita bersusah payah demi dia. Sanggup kita berkurang-kurang dengan dia. Sanggup kadang-kadang tertimbul sikap yang mungkin tak menyenangkan daripada dia, kita telan saja. Tak apa kawan aku tak sengaja. Tak apa kawan aku mungkin tengah ada masalah. Kita bilang istilah bahasa Melayu maklum. Maklumlah begini kan, maklum. Orang ni banyak maklum. Orang banyak maklum tu maknanya maklum dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Arab halim. Halim, tak mudah marah, tak mudah tindak dengan kawan. Give excuse. Always give excuse to your friend. Kalau kawan kita ada tercedera dengan kita sikit ke, tingkah lakunya ke apa, dah baik-baik pun ada begitu. Tak apa mungkin dia tengah sibuk, sebab itu dia tak dapat telefon. Tak apa mungkin dia tengah banyak urusan agaknya, ya tidak apa ya. Bertidak apa saja kita banyak maklum dengan kawan kita ya. Kita kena jaga persahabatan itu. Sebab dalam proses ini syaitan akan masuk tengah. Dia akan boleh cocok. Dapat kita tangkis semakin erat dengan dia. Semakin erat dengan dia. Syaitan akan cocok tahu. Ada saja seuzan yang dia pasangkan pada kita. Kadang tak pada kita, pada kawan orang lain. Cocok kita dengan kawan kita. Pun ada orang dengki tahu. Yang orang berkawan dengan orang pun, dia tak suka tengok fulan baik dengan fulan. Padahal bukan dia ada faedah apa pun, bukan dia rugi apa, dan bukan orang tu dapat faedah apa pun. Sahaja nak pecahkan. Itu syaitan jenis manusia. Sebab dalam Quran sudah bilangkan bagi setiap Nabi ada musuhnya daripada syaitan jin dan manusia. Bersekongkol antara satu sama lain. Jadi syaitan jin tak suka. Syaitan jin tu syaitan yang tak suka tengok orang buat baik. Dia cocok pada syaitan manusia. Syaitan manusia pun ada kesyaitanan dalam diri. Dia pun tengok dia mainkan peranan. Dia mainkan peranan kesyaitanan untuk memusuhkan orang. Alhamdulillah ya. Kalau tidak, tentulah persahabatan itu akan menjadi sia-sia. Tidak berfaedah sama sekali. Saya ada kawan baik, kawan saya bagus, kawan saya tulus, kawan saya jalannya lurus, kawan saya takwa, kawan saya adabnya elok, kawan saya akhlaknya pekertinya tinggi. Kitanya pula tak bagus. Dengan dia tak kisah, diundang kita tak pernah hadir. Majlis dia kita tak kisah. Kepayahan dia kita tak tanya pun.
Dia tersilap tak datang rumah kita aja kita jengkel. Alamak. Jadi orang saja nak kena dengan kita, kita tak pandai-pandai dengan orang, tak bagus ya. Orang berbudi, kita berbahasa. Orang memberi, kita merasa. Begitu ya, kita dengan sahabat kita kena sama-sama ya. Dan ini susah sebetulnya ya, bukan mudah. Buatlah apa terdaya oleh kita. Buatlah apa terdaya oleh kita ya. Tengok Nabi jalin persahabatan kaum Aus dan Khazraj sampai jadi satu grup namanya Ansar. Tak ada nama Aus dan Khazraj lagi. Al-Ansari. Semua tahu mereka sampai di Hadramaut kan ada turunan Ansar. Al-Ansari. Tak sebut Ausi Al-Khazraji. Ada Ansari baru nanti ada cabangnya. Kalau sebut Ansari dah cukup dah tu. Sampai macam dia macam jadi satu kabilah begitu. Al-Khatib tu daripada Al-Ausi. Al-Ausi ke Al-Khazraji. Tapi mesti disebut Al-Ansari-nya dahulu. Nabi punya persahabatan. Dan antara Ansar dengan Muhajirin pulanya. Allah. Dia jadi satu ummah. Masya Allah, sampaikan apa kepentingan dia yang ada, dia nak kawan dia ada juga. Yang ada isteri 2, 3, 4, kasih satu pada kawan yang baru datang tu. Undi, siapa satu kasih, kesian kawan aku tak ada bini datang. Ada harta kasih separuh dengan kawannya orang-orang Muhajirin. Sampai apabila wafat Rasulullah SAW, orang munafik nak cocok. Orang Ansar lah patut jadi raja di Madinah. Tak, mereka pegang persahabatan itu. Abu Bakar juga naik. Sekarang tak pandang orang tempatan ke, orang lokal ke, orang mendatang ke, orang agama Allah, orang wakil Rasulullah, mereka pandang ya. Begitu ya. Sampai begitu, itu namanya persahabatan ya. Itu nama persahabatan, tidak mementingkan keperluan sendiri. Yang patut dipatutkan. Dan semua ada pahala ya. Semua ada pahala. Hak dan kewajipan terhadap teman. Banyak ya. Hak dan kewajipan persahabatan ada banyak di antaranya. Kalau kita baca kitab ada sebut di antaranya tu, kita kena syukur. Menandakan penulis ini tawaduk. Kalau dia bilang hak dan kewajipan sahabat ada 11. 11 saja, rupanya 12 kau kurang 1. Ataupun rupanya 111 kau kurang 100. Begitu ya. Di antaranya tu maknanya ada banyak lagi ya, yang aku tahu cuma sikit, aku kongsikan cuma sikit. Begitu ya. Maknanya tawaduknya dia tu. Kalau kita baca kitab ada senarai-senarainya, ada nombor 1, nombor 2, dan penulisnya menyebut perkataan di antaranya. Itu tanda dia tawaduk ya. Seperti Habib Hamid bin Muhammad bin Abdullah bin Shihab. Dia tulis kitab sebahagian daripada adat-adat Tarim. Dia minta Habib Salim tengok. Habib Salim tengok title yang dia, aku suka title ini. Kau taruh di antara. Kalau kau bilang adat-adat Tarim, berapa banyak, pasti ada tertinggal. Pasti ada tertinggal. Jadi kau taruh sebahagian, itu betul. Sebahagian menunjukkan memang tak full. Dan itulah terdaya olehku. Sebahagiannya. Jadi di antaranya, sebahagiannya. Yang pertama, hendaklah anda mengharapkan sesuatu yang baik baginya, sebagaimana anda mengharapkan bagi dirimu sendiri. Baik apa? Kalau dia naik pangkat, kita tahu di tengah dalam proses mungkin ada naik pangkat, mungkin tak dapat naik pangkat. Ya Allah, mudah-mudahan kawan aku naik pangkat, ya Allah dapat kebaikan bagi diri. Ada kemungkinan dia akan buang kerja. Kalau kita kena buang kerja, sedih tak? Ya Allah, mudah-mudahan jangan dia buang kerja, ya Allah. Rezeki anak isteri dia, ya Allah kau yang jamin untuk dia. Allah. Kalau sampai betul kena buang kerja, kau gantikanlah kerja dengan yang kerja lebih baik, ya Allah. Bimbang ada dalam hati kita. Kita harapkan. Kalau kita ada peluang kerja, kita berikan dia. Kalau tak ada pun harapkan. Kita suka nama kita disebut orang baik, kita jangan cela dia dengan nama buruk dia. Tutup cover ya. Antara sahabat yang baik ya, kalau kita dengar orang umpat dia, kau jangan cerita dia. Sebab itu mengganggu perasaan dia. Yang ada orang dengan ustaznya pun dia cakap betul. Memang dia kena sayang, ustaz, fulan tu komplain nanti macam-macam ya, dia bilang nanti beginilah, nanti begini semua. Allah. Kecuali kau sampaikan untuk kebaikan dia lah. Setakat nyampaikan itu kau buat dia risau. Diamkan aja sudah. Orang umpat begitu semua tu ya. Dia umpat nanti macam-macam. Dia bilang nanti teruk lah, nanti beginilah, nanti begini. Kan tak ada manfaat kan? Tak ada manfaat. Tak payah sampaikan. Ada manfaat. Ustaz, ada fulan mengatakan nanti begini, dia minta nanti mengubah sedikit. Ada kesilapan saya. Itu tak apalah, itu bukan kira apa umpat, itu kira menegur. Itu lain cerita, kena cerita. Begitu. Apa kita harapkan kebaikan pada kita, itulah kita harapkan kepada dia. Baik apa pun.
dapat anak ke apa, kesian ya Allah, berikanlah kawan aku beranak ya Allah, mintakan untuk dia semua gitu ya. Sebagaimana anda mengharapkan bagi dirimu sendiri, anda membenci sesuatu yang tidak baik baginya sebagaimana anda membencinya bagi dirimu sendiri, ya. Begitulah, apa yang anda suka anda beri, apa anda tak suka anda tak beri, begitu ya. Atau sarapan sekalipun ya, makan dengan dia datang rumah, jadi kita tahu dia orang dari mana, orang putih ke, kawan kita datang Australia, datang rumah kita, pagi-pagi kasih nasi lemak. Allah, dia kan tak biasa makan nasi lemak dia. Carikanlah roti ke, keju ke, yang sesuai dengan dia, begitu ya. Begitu. Siapa ya? Di Tarim mereka sarapan roti, pagi-pagi sarapan roti hif tu, roti macam Rasulullah yang keras tu kita bilang. Tak jumpa sarapan kalau pergi rumah orang Arab sana, tak jumpa sarapan nasi kecuali rumah orang kita. Yang jual nasi pun muzi juga. Karena orang pagi-pagi sarapan nasi. Dan tak jumpa sarapan nasi di rumah kalau kita datang rumah, kecuali rumah Habib Omar. Ada nasi. Nasi goreng. Pembantu di Indonesia, kalau ada orang Malaysia datang itu dia kasih nasi goreng, Aku orang biasa, pasal dia tak sarapan nasi punya orang tau. Tapi kerana kita diraih tamu, roti ada, nasi pun ada. Nanti dia pun makan nasi sama dengan kita. Padahal tak menjadi kebiasaan. Pasal tahu tamunya kalau makan nasi itu mantap. Orang kita kan kalau pasal makan nasi kan mantap kan ya. Apa nasi goreng, rumah Habib Omar ada nasi goreng, bilang ikut style kamu kan. Allah, dia maknanya dia prihatin orang kita ni cara makannya macam mana, begitu ya. Allah, bermakna tau, dia datang tempat kita tak kasih dia roti, kita kasih makan dia nasi. Maknanya patut kita kena tahu Habib Omar ni makan roti, jadi kita kasih dia roti kan. Maknanya kita kasih makan dia nasi. Ada kita pergi sana, dia kasih kita makan nasi. Allah, dia tahu kita punya suka. Allah, begitu ya. Apa yang kita suka, jadi tetamunya itu, kawan itu happy, seronok, begitu ya. Seronok, begitu. Ada orang Tarim, Khatib datang Singapura. Kau nak makan apa? Ingatkanlah masak sesuai dengan dia. Dia ni pula akhlak dia bagus. Sebelum dia datang, dia tanya orang-orang Melayu yang kat sana, apa masakan yang mudah bagi kamu dan senang? Asam pedas. Dia hafalkan perkataan asam pedas tu. Dia hafalkan perkataan asam pedas. Dia datang ke tempat kita, tuan rumah dia tanya, sepupu dia tanya, kau nak makan apa? Kita masakkan kau apa yang sini. Asam pedas. P pun tak disebut. Asam pedas tu nampak asal tu baru belajar tu. Pasal saking kan nak mudahkan sepupu dia yang itu, tak menyusahkan untuk dia. Sepupunya nak kasih apa yang dia happy lah. Apa dia happy lah. Kau nak, kita boleh carikan masakan asam pedas. Mana dia tahu asam pedas tu? Pasal dia nak mudahkan tuan rumah tu, sepupu dia, begitu ya. Dia nak puaskan dia pula nak mudahkan dia. Tu adab ya, namanya tu adab ya. Begitu ya. Itu bagus, itu caranya kita tengok orang itu, kita tengok mesra pergaulan mereka ya, mesra ya. Itulah Habib Omar tadi, kalau pergi rumah dia kasihnya sarapan pagi kok ada nasi goreng. Ada nasi goreng, ada ayam goreng, ada telur mata. Betul-betul macam kita. Itu bukan budaya orang Hadramaut tu semua. Pasal dia beri kepada saudara apa yang dia suka, apa yang saudara suka, macam dia suka pada diri dia beri kepada saudaranya, begitu ya. Allah. Satu lagi, Habib Ali bin Jaafar. Dia suka pada diri dia, pasal dia terima daripada ulama, maka dia pesan bersama kita. Seperti minyak zaitun. Sarapan roti minyak zaitun. Kan bukan makanan kita. Tapi ada orang rekomen dengan Habib Ali. Dia bilang itu sunnah Nabi. Ya ke Habib Ali bilang, ingat macam tak sedap makan dengan minyak. Rupanya sedap. Cuba. Itu benda yang dirasa ada manfaat dan ada sunnah. Dia cadang pula dengan kita untuk makan. Subhanallah. Semua gitu ya. Semua tu orang tinggi akhlak. Semua orang tinggi akhlak ya. Apa yang disuka pada diri dia, apa yang ada manfaat bagi orang, itu dia berikan. Dia sharekan, subhanallah ya. Seronok tau bergaul dengan orang ini ya. Seronok bergaul dengan orang ini tu, akhlak mereka tinggi ya. Mereka menghargai kita sekali. Buat kita rasa terkesima, orang bilang ya. Dengan apa perilaku mereka pada kita ya. Bahasa Melayu kita bilang terharu dengan budi pekerti, budi luhur sahabat kita itu. Wallahu a'lam bissawab. Insya-Allah akan kita sambung lagi pada pertemuan
akan datang. Semoga Allah ampunkan dosa kita, semoga Allah Ta'ala piara semua kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita dengan pemeliharaan yang paling baik. Semoga Allah Ta'ala balas mereka jasa mereka, budi mereka, keprihatinan mereka terhadap kita yang kita tak terbalas terhadap mereka. Semoga Allah Ta'ala tampung segala kecuaian kita terhadap sahabat-sahabat kita yang mana mereka tak lupa kita, mereka susah payah untuk kita tak terbayar budi jasa mereka. Allah Ta'ala juga mengajar mereka dengan selayak-layaknya dan sepatut-patutnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.